bertemu kembali. Bekalan elektrik percuma selama 3 bulan untuk 4 juta pengguna domestik dengan bil elektrik sebulan kurang RM77 atau penggunaan bawah 300 kilowatt. Pengumuman oleh Menteri Tenaga dan Sumber Asli Dato' Dr. Shamsul Anwar Nasrah itu merupakan insentif di bawah bantuan prihatin elektrik tambahan berjumlah RM942 juta. Pengguna terlibat menerima manfaat itu bagi bulan April, Mei dan Jun yang akan dikreditkan dalam bil bulan Julai. Bagi pengguna domestik yang menggunakan elektrik melebihi 300 kilowatt, mereka akan menerima potongan bil elektrik sebanyak RM231, iaitu RM77 sebulan bagi April, Mei dan Jun. Bantuan ini merupakan tambahan kepada diskaun bil elektrik di bawah bantuan prihatin elektrik yang telah dilaksanakan sejak 1 April 2020 dan akan disalurkan melalui bil elektrik bulan Julai 2020. Sekiranya pengguna dengan penggunaan sebulan sebanyak 300 kWh ke bawah telah membuat bayaran bil bagi bulan April, Mei dan Jun, bayaran tersebut akan dikreditkan semula ke dalam bil bulan Julai 2020. Kajian Suruhanjaya Tenaga mendapati majoriti pengguna elektrik yang terkesan semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP berada dalam blok tarif 301 hingga 600 kilowatt sejam. Kadar tarif kumpulan berkenaan adalah 51.6 sen per kilowatt jam. Berikutan penggunaan elektrik yang tinggi semasa PKP, mereka telah memasuki blok tarif seterusnya iaitu dengan kadar 54.6 sen per kilowatt jam. Ia menyebabkan bil elektrik kumpulan tersebut melonjak naik sekaligus menyaksikan pengurangan diskaun daripada 15% kepada hanya 2%. Bagi membantu pengguna yang termasuk dalam kategori tersebut, kerajaan telah memperkenalkan diskaun tambahan dengan pengguna elektrik dalam blok tarif di antara 601 hingga 900 kWh. Dengan bil elektrik di antara RM232.35 hingga RM395.60. Mereka akan menikmati diskaun tambahan 8% menjadi 10% sebulan bagi bil elektrik bulan April hingga September berbanding hanya 2% yang dinikmati sejak April 2020.